Uh, saya baca, yeah. Prof ada nyatakan apabila kita buat pinjaman dari pihak bank, duit baru duit baru akan dicipta dalam sistem ekonomi. Betulkah dakwaan yang mengatakan apabila kita langsaikan hutang semula kepada bank, hutang yang dicipta ketika kita buat pinjaman tadi akan dihapuskan semula? Atau sebenarnya ia tidak dihapuskan dan kekal beredar dalam sistem ekonomi? Oh, okay. Itu konsep, konsep syurah. Macam ni, ha? Huh? Jadi betul, kalau kita pinjam daripada bank, dia nak utung kan kita pinjamkan 100 100000 kan kita pinjam bila dia, dia, dia catatkan jadi dia catatkan dan dia akan tambah 100 ribu jadi dia benda ni tak fizikal lah dia dia adalah uh, catatan elektronik saja. katakan besok kita pergi ke dia kita kata kita bagi balik duit tu kita kata saya nak bayar balik saya tak ada ID beli rumah ke kereta kan? saya nak bayar balik sebenarnya betul duit itu dia akan dikurangkan. Hmm. Kalau settle dia kurangkan sebanyak 100,000. Ah, ha, itu memang betul tapi kena kenapa yang money supply sentiasa bertambah sebab tak ada orang buat benda tu. Jangan-jangan hmm. berlaku kan? Bahkan bank pun kata, "Berambus kau." Dia tak nak orang bayar awal. Betul tak? Yeah. Kalau awak bayar awal saya kena dekat penalti. Hmm. Ha, itulah amalan bank dia dia nak untung daripada tu. Jadi, kalau orang nak settle sama dengan credit card. Kalau orang hutang pada bank credit card, dia bagi tahu ini minimum payment. Sebab dia nak suruh orang kekal berhutang dengan dia. Jadi, oleh kerana dia nak suruh bila orang kekal berhutang dengan dia, apa ni habis bulan dikenakan bunga atas hutang tu kan? On the balance. Jadi dia nak balance tu ada. Kalau kita settle kan, dia tak ada balance, dia tak ada untung. Sebab tu dia dia galakkan orang bayar lambat. Bayar sikit-sikit dulu supaya accumulate banyak. Ha, jadi sebab itulah money supply tu sentiasa meningkat sebab orang tak settle hutang. Ya. Ah ha, ha, jadi kad kad adalah diuntung dia banyak sebab dia kenakan atas dia punya kad tu adalah persen peman tu. Jadi kalau kali 12 banyak mana dia dapat? Ha, jadi itu salah satu daripada sumber-sumber yang lumayan untuk bank kad kredit. Sebab tu digalakkan pelajar-pelajar sekolah ambil kad awal-awal lagi supaya dia nak ada amalan tu. Jadi biasa pakai kad. Ha, biasa kad kad, kad, kad ni Uh, banyak good for business untuk bank. Okey. Adakah itu tu menjawab soalan? Ini Agak, ini soalan dari chat jadi okay, saya okay, saya okay, yalah. Uh, tapi saya rasa uh, uh, Dijawab okay. lah. Um soalan kedua pula baru-baru uh, ni um, President Trump ada uh, keluarkan perintah eksekutif menghadkan kadar faedah kredit card kepada 10%. Yeah. Dalam pandangan prof adakah ini memberi impak apa-apa? Huh kepada kepada uh, utang. Okay, okay. Utang. Ha, itu very very good point, very good question. Itu dia dia keep track what's happening in America memang betul. Uh, Presiden tu ada buat uh, dan dan yang paling marah sekali saya ingat nama dia Diamond, uh, Demon, uh, James Demon ke apa dia, dia CEO kepada Citibank. Ha, Diamond. Dia marah betul. Bank of America. Ha, dia City City Group City tak Group. saya. Ha City Group punya CEO Chairman. Dia marah tu. Sebab dia kata dia kata ini not good de decision. Kita tahu lah kenapa not good decision. Because dia kacau dia punya business. Dia, dia, alasan dia, dia kata, kata kamu buat macam tu. Dia kata bank tak minat nak bagi utang lah. Jadi dia, dia, dia kata akan menyusahkan rakyat Amerika sebab sebab bank akan tak minat. Dia, dia punya dia punya business jadi kecil. Ha, jadi dia, dia punya logik dia tak betul. Ni logik banker lah. Logik banker dia, dia nak dia nak hutang tu huh, banyak. Sebab dia untung banyak. Jadi bagi kita kalau dikenakan uh, apa ni yang uh, 10% dia, dia maksimum 10% maknanya uh, orang tidak akan te, apa ni uh, terperangkaplah dengan hutang yang banyak dengan uh, apa ni uh, apa bayar kena banyak kan sebab kalau dia tak bayar dalam masa setahun dia punya kali tu dia punya interest sangat tinggi sebenarnya sepatutnya dia punya conclusion ya yang Islam katalah jangan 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 ada interest langsung. Sepatutnya kan jangan jangan ada sebab interest tu haram. Maknanya bukan 10%. 0% sepatutnya kan. Tetapi masalahnya di Malaysia juga sebenarnya dan juga Amerika, hutang tu dah jadi industri. Faham tak? Dia jadi industri. Sebab tu dia tidak boleh beram, beramal dengan satu ayat Quran dan surah Al-Baqarah juga. Wa in kana zuratun fanatun ila maisarah wa antasaddaqu qalu lakum in kuntum jadi dalam ayat tersebut Quran Allah Taala bagi satu guideline. Kalau orang berhutang dengan kamu, dia ada masalah untuk bayar, bagi tangguh dia kata. Sehingga dia senang. Fana tu ila maisarah. Wa antasaddaqu khairul lakum. Kalau kamu sedekahkan hutang itu, lebih baik bagi kamu jika kamu mengetahui. Itu Islam punya ni. Maknanya kalau kredit kad tu kan tak boleh bayar lah macam mana? Ha, uh, sepatutnya uh, tak apalah tak payah lah. Itu eh itu tu, Tuhan sebut tu kenapa? Sebab amalan memberi hutang tu dia, zaman sahabat, zaman Nabi adalah amalan yang diberikan untuk orang susah je. Jadi orang yang bagi hutang tu dia bagi sikit-sikit lah kan. Kawan-kawan kita minta hutang, kita bagi dia banyak. Kita, kita kita mampu bagi hutang, sikit-sikit lah maknanya. Dan orang yang berhutang tu orang yang minoriti je. Orang yang susah sangat. Dia saja. Sebab tu boleh beramal dengan ayat itu. Kalau kita katakan kawan-kawan kita hutang kita. Kita bagi hutang pun sikit je. Kalau, kalau dia tak bayar pun, dia tak jejas kita punya ni. Sama juga uh, orang berniaga katakan. Eh? orang restoran. Kalau dia berniaga restoran, kalau kawan-kawan uh, dia datang, eh, dia boleh bagi free tak makan? Nak tanya. Kalau, kalau kita tengok eh? orang orang meniaga restoran, eh? kalau kawan datang, dia kena cas juga. Kalau datang rumah dia, baru dia bagi makan free. Takkan datang rumah aku bagi bayar rm kan? Datang rumah ziarah bagi free lah. Tapi kat kedai macam mana? Kat kedai dia akan charge juga. Sebab apa? Itu perniagaan dia. Kalau dia bagi free, orang makan, kawan datang free kat ke kedai. Restoran kan. Orang orang tengok eh free ah. Aku kawan kau juga. Ah, pasti lah. bagi free. Bagi free, bagi free. Loser tutup lah kedai kan. Ha. Jadi sebab tu apa ni uh, um, perniagaan seperti makanan, apa-apa perniagaan lah tu, tak ada masalah bagi untung. Sebab dia perlu untuk masyarakat. Jadi kena Tapi, hutang ini tak boleh dijadikan perniagaan. Sebab tu, isu keuntungan tu tak timbul maknanya. Sebab tu Tuhan kata, orang yang tak dapat bayar hutang, kalau kamu sedekahkan, ok. Sebab apa? Itu adalah hutang bukan atas dasar perniagaan. Sekarang ini dalam negara kita, hutang itu adalah perniagaan. Dia tak boleh jadi perniagaan. Ada ada amalan-amalan dalam kehidupan kita yang tidak boleh dijadikan perniagaan. Saya bagi satu contoh ah supaya nak nampak konsep ni kan. Supaya dibezakan antara amalan yang diperniagaan dan yang, dan amalan yang tidak diperniagakan. Saya patut sebut ni nilah supaya faham eh. Seks. Seks ini adakah baik atau tidak untuk masyarakat? kau tanya anak muda di sekarang sekarang nak jawab saya akan jawab tak apa saya tolong jawablah memanglah penting kalau tiada seks tak adalah perkembangan masyarakat tak ada anak dan tak tak berkembanglah masyarakat tersebut okey tapi kalau saya sebut bagaimana pula dengan industri seks macam mana ha itu tak boleh nampak tak industri seks tak boleh tak boleh dijadikan perdagangan satu industri tak boleh dia adalah antara suami dan isteri sahaja. Ah, ha, betul tak? Ha, jadi itulah amalan-amalan yang tidak boleh dijadikan bisnes. Tak ada, boleh dijadikan industri. Jadi hutang ini sepatutnya adalah untuk membantu orang susah. Sebab tu kalau uh, ada ulama kata bahawa memberi hutang adalah lebih baik banyak pahalanya berbanding dengan sedekah. Sebab biasanya yang berhutang tu orang yang sangat susah. Dulu-dululah. Uh, dulu-dululah sekarang ini masalah je orang yang berhutang tu orang kaya juga berhutang kan. Uh, itu masalahnya kan. Uh, jadi kita dah balik kok kata orang kan. Uh, jadi kita kena balik kepada cara hidup Islam yang betul di mana hutang itu adalah perkara-perkara yang dilakukan oleh orang-orang yang desperate saja dan dan juga uh, apa ni hutang tu diberikan pada kadar yang rendah Ha, memanglah sebenarnya kalau orang tu orang minta hutang dia tak ada untung Apa nak pergi banyak-banyak kan Menjejaskan dia punya kehidupan Dia akan bagi sikit-sikit je ha, Sebab tu tak akan berlaku krisis hutang Dalam masyarakat tak akan berlaku krisis kewangan ha, Sekarang ni sentiasa berlaku sebab apa Sebab dia dah jadi satu industri besar Itu masalahnya okay. Assalamualaikum Prof uh. Uh, Saya ada satu soalan Tadi Prof ada sebut tentang bagaimana uh, ketika ada krisis uh, ekonomi di US contohnya syarikat yang besar-besar ni terpaksa tutup sebab ekonomi apa bisnes mereka terjejas dan ramai orang kehilangan pekerjaan dan sebagainya lah sampai kerajaan harus bail out tapi kalau kita lihat pula contoh kalau hari ini yang mana ekonomi negara mana-mana pun kita ambil Malaysia lah uh, driven by debt, debt hutang kan orang hutang beli kereta, beli rumah, beli macam-macam lah Shopee pay pun sekarang buat buy hmm. now pay later semua kan Uh, tapi kita ambil yang essential lah, macam kenderaan dan rumah. Kalau hari ni orang kurangkan uh, mengikut saranan adopt value that, that prevent growth of debt macam sederhana, tak beli kereta baru. Nanti apa akan jadi dengan syarikat macam Proton contoh yang keluarkan kereta baru X50, X70, emas sebagainya contoh. kan <laughs> <laughs> uh, tak tidakkah akan menjejaskan juga uh, bisnes-bisnes ni dan juga secara tak langsung supplier, pekerja macam kalau developer pula, mungkin kontraktor, lawyer, dan, dan industri yang okay. Ha. Okay. okay, terima kasih. Soalannya, pertama, kalaulah perkembangan industri-industri sebut adalah berdasarkan kepada hutang, dia hanya menunggu masa untuk menghadapi krisis. Okay, seperti yang saya tunjuk dalam krisis yang berlaku di Jepun, di South Asia, krisis kewangan dalam industri apa, perumahan dia kemudian di memberi kesan kepada banyak lagi sektor-sektor lainlah. Kenapa? Sebab ramai orang berhutang dengan banyak, kemudian dia lebih teruk lagi dia spekulat ya. Dia beli dia hutang banyak. Kemudian dia beli 2 3 dia harapkan dia akan meningkat ya. Jadi apa berlaku? Dia ada bubble tau. Dia ada macam asset bubble. Jadi bubble dia jatuh. Jadi pada mulanya bila apa berlaku di banyak negara, bila kajian bimbang tentang perkembangan sektor perumahan sebab orang banyak hutang tadi kan macam di Amerika tu dah, dah lalu sebut dah tetapi bank dia tak suka dia tak suka sebab, sebab orang dia nak sub, orang hutang banyak sektor perumahan pun tak suka dia, dia nak jual rumah dia nak jual rumah jadi orang hutang beli di seronok ni manusia dia, dia tak fikir jangka panjang dia fikir jangka pendek saja dia nak untung untuk diri dia je kan dia tak fikir tentang sistem kemungkinan berlakunya krisis yang akan mengakibatkan sistem ekonomi tu akan menjadi teruk. Eh. Jadi sebut tadi pasal kereta kan. Eh. Katakan ramai orang tang dia panggil household debt lah beli kereta tu household debt. Berapa kali dah berlaku je uh, krisis seperti ni. Saya, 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 bagi list tadi kan krisis ekonomi yang berlaku di negara-negara. So krisis hutang Melaka, Jadi apabila orang berhutang dengan beli kereta, beli rumah dan sebagainya, ekonomi akan naik. Kemudian apa akan jadi? Dia akan collapse. Dia akan menunggu masa saja. Sebab tu ada satu buku yang ditulis oleh Ken Rogoff juga dah sebut tadi dan juga Carmen Reinhardt nama dia. Carmen Reinhardt nama dia, profesor dari Harvard. Dan tajuk buku tu adalah This Time is Different. Tajuk buku tu. This Time is Different. Dia punya sub sub topik dia ialah uh, apa ni? Uh, 800 years of financial folly. Apa Ke ke ke, ke mana ke, uh, kecilapan selama 800 tahun. Apa maksud dia? Dia kata apa berlaku ialah dalam sejarah kewangan ekonomi dunia ni sentiasa berlaku keadaan apabila ekonomi naik, kemudian dia jatuh. Kenapa dia jatuh? Krisis kewangan. Krisis kewangan tak boleh bayar hutang. Saya tunjuk tadi dalam slide saya kalau tengok awal-awal tadi, krisis pertama berlaku 1632. First financial crisis, tulip mania, Europe. Apa berlaku? Masa tu bank baru nak berkembang. Orang pun boleh berhutang. Apa dia orang buat? Salah satu sektor yang dapat banyak pelaburan, bunga Bunga tulip. Cantik. Jadi orang suka tengok. Ha? masa tu tak ada roh ada kat uh, Turki. Jadi orang tengok dia pun minat beli, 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 beli. Jadi orang pun melabur dalam sektor bunga tulip. Pelaburan tu pula dengan dia beli awal-awal lagi. Dia beli supaya dia boleh jual. Spekulatif. Mana macam mana dia boleh beli, beli banyak? Hutang lah. Jadi bila hutang, naiklah tulip ni. Harga tulip naik mahal. Jadi mahal. Orang suka nak. Tengok-tengok rupa tengok, rupanya spekulasi. Apa jadi? Terlebih <laughs> terlebih naik harga, collapse. Ah itu dah dipanggil Tulip Mania 1632, first financial collapse in Europe 1632. Lepas tu naik balik, jatuh balik. Naik balik, jatuh balik. Jadi, bila dia naik balik tu, dia akan bincang sama-sama dia. Do you think we are going to have another crash? Dia dah tahu kan pattern tu kan? Jawapan dia ialah, "No, I think this time is different." Ah, <laughs> apa. Tengok-tengok, collapse juga. Lepas tu, naik balik. Naik balik. Do you think we are going to have another crash? No, I think this time is different. Mm. Tiap-tiap kali berlaku, naik optimis. This time is different. Collapse lagi, collapse lagi, collapse lagi. lagi. Sebab dia kata manusia ni tak pernah, selagi humanity, secara, secara humanity, dia tak serik. Kenapa yang untung tu, kapitalis, tokel riba ni, dia untung. Bila orang collapse ni, orang yang sakit tu orang bawah-bawah tu. Orang-orang yang miskin-miskin tu, itu yang bunuh diri dan sebagainya. tuan banyak. Orang kaya-kaya, token-token bank ni, dia tak dia tak jejah sangat. Sebab tu dia continue, dia continue. Jadi, menjawab soalan tadi, kalau dia berkembang, ha? dia berkembang sementara je. Lepas tu, dia akan collapse. Dia akan collect. Jadi, kalau kita perlahankan, kita perlahankan, eh, ha? kita perlahankan, dia akan jadi stabilize. Mungkin growth rate slow down lah dia slow tapi dia adalah stable. Uh, kalau kita tengok macam badan manusia tadi kan saya sebut steroid tadi kan. You taruk steroid dia akan kembang nampak cantik, Nampak cantik. Tapi dia ada banyak masa. Ekonomi kan nilah. You masukkan hutang, berkembang. Cari kereta pun naik, cari ni pun naik, naik nampak cantik belaka. Badan pun cantik macam tadi kan dia tengok. Kita kita tahu sebelah tu badan bodybuilder tadi kan. Ini ekonomi nampak cantik macam Lepas tu ah uh, uh, problem. Uh, ini pun sama problem. Ha, sebab tu kita tengok di, di Jakarta. Saya ingat lagi ya, ha? Saudi Asia lah. Masa tu saya oh, pecara muda di kerjumlah tahun 1984, uh, 1990 balik dari PhD. Apa berlaku? Ekonomi Saudi Asia berkembang dengan Datang Profesor Berhabar kata, oh, your economy is fantastic, fantastic. Dia pun tak cedek juga apanya. Dia tak tengok, dia tak tengok statistik rupanya negara Saudi Asia ni, dia berkembang dengan hutang. Jadi, apa berlaku 1997, berlaku bermula di Thailand. Di orang utang untuk bangunkan ekonomi, sektor perumahan lah. Biasanya bangunan, biasanya perumahan. Yang favorite untuk speculate. Lepas tu, apa jadi? Buat bangunan macam-macam. Jual, oh, tak laku. Ha, lepas tu, crash. Nanti-nanti saya crash. Kalau baca kan, how to Asian financial crash. Duit banyak keluar. Jatuh lagi nilai bat. Lepas tu, dia, dia apa ni merebak ke negara lain Indonesia. Sebelum tu Indonesia 10%, 8% interest uh, economic growth rate. Orang semua kata oh, Indonesia hebat, Indonesia hebat. Tengok apa jadi? Crash. Apa jadi? Crash ni betapa teruknya crash ni sampai berlakunya riot. Riot yang apa ni dia panggil apa? keganasan. Uh, Bunuh-bunuh ada. apa uh, berlaku di sana akhirnya jatuhnya Suharto. Itu akibat dia economic crash tu. Lepas tu dia tapi dia tak serik masih lagi model yang sama. Sebab tu baru ni kita tengok apa berlaku. Ada lagi satu lagi kan? Ha, berlaku lagi satu keganasan di, di Jakarta. Masih lagi berlaku. Ha, jadi benda ni, kalau kita slow down, mungkin kita sakit lah. Tapi sakit itu akan mencegah daripada berlakunya sakit lebih teruk pada masa akan datang. Ha, ha, saya bagi contoh bagi pasal rumah tadi kan. Orang kata kalau kita tak tak berhutang untuk beli rumah, macam mana kita nak, nak ada rumah? Kan kita kena ada rumah. Okay, saya bagi, saya bagitahu, di Switzerland. Switzerland ni adalah sebuah negara yang industry bank dia memang dah advance daripada berbanding negara lain. Dekat Switzerland sekarang ni, 90, dekat Zurich tu, 85% duduk menyewa. Jadi saya interview, saya dapat kajian. Kenapa kamu duduk menyewa? Dia orang rupanya, bukannya dia orang tak suka ada rumah sendiri. Dia tak mampu untuk membeli rumah. Saya pergi saya, saya pergi rumah, yang yang menyewa pun, yang menyewa dia kata ada one and a half room dia kata. Saya pergi rumah dia. Tengok-tengok, eh, two and a half, two and a half, two and a half room. Rupanya two tu apa? Ruang satu bilik tidur, satu ruang makan dengan dapur. Dua. Half tu apa? Tempat gantung jaket dekat pintu. Bilik tidur satu je. Kenapa? Tak tak mampu untuk ada dua bilik. Ramai orang ada anak seorang je. Kenapa tak beli? Dia kata mahal. Terlampau mahal. Jadi terpaksa sewa. Yang beli pun, saya nak cerita, yang beli, ada seorang saya jumpa yang beli rumah. Dia beli. Saya tanya dia, awak beli ni, awak ni lain pada orang lain kan? Betul-betul dia kata. Saya memang lain pada orang lain. Orang lain biasanya sewa je. Saya, kenapa saya beli-beli? Sebab satu, saya kaya. Saya sangat kaya. Keluarga kaya dia kata. Okey. Yang interesting saya tanya dia, okey, macam mana ni, aa... Uh, satu dia, faktor dia kata sebab saya duduk di luar bandar Zuri, bandar Zuri jauh sikit. Dia jauh sikit ni, jadi rumah tak mahal sangat. Okay. Kemudian saya tanya dia. Berapa lama period, uh, apa ni, tempoh nak bayar balik? What is the, when are you, what is the, uh, your loan uh, period? Huh? Fahamlah so soalan saya kan? Lepas tu dia, dia tanya saya. I don't understand your question. <laughs> saya tanya macam ni, saya cakap macam ni awak pun faham. Saya kata, dia, awak pinjam dari bank. Tapi, Mesti awak akan bayar balik kan? Yang saya nak tahu. Bila awak nak selesaikan hutang awak? Dia jawab balik. Saya tak akan selesaikan hutang saya. Eh, eh saya pun. Saya pun tak faham. Eh macam mana awak hutangkan bila awak tak selesaikan hutang? Dia kata macam ni. Saya nak beli rumah. Saya kena tahu 30%. 70% bank bayar. 30% duit saya. Kemudian. Tiap-tiap bulan. Saya bayar interest atas yang 700,000 tu. 700,000 700 Swiss franc. Sebab di, di Switzerland kada bunga ni tak mahal sangat. Jadi saya bayar interest saja. Jadi selagi saya bayar interest, saya boleh duduk rumah ni. Kalau anak saya saya mati, anak saya boleh duduk dengan syarat dia bayar interest. Sampai bila? Sampai bila bila? Ha, jadi itulah dia. Kenapa kamu tak settle hutang? Kamu kan? Eh, kalau saya settle hutang, saya duit tak cukup. Jadi baik saya bayar interest. Jadi bank dia tak nak rumah tu. Selagi dapat interest, dia tak kacau. Betul tak? Kalau kalau ekonomi merudum apa jadi? Ha, kalau ekonomi merudum, bank akan jual 70 uh, 70% dia ambil, 30% dapat ni. Kalau rugi, ha, kau tak dapat duit tu, bank yang ambil. Bank rugi kan, tapi kamu tak kosong lah. Ha, tapi nak, nak, tengok dia punya ketidakadilannya, bila dia buat rumah tu, dia hutang bank. Mana bank dapat duit untuk bagi yang 700 ribu tu? daripada Atangi. Nampak tak? Daripada Atangi dia cerita dia dah bagi hutang, dia dah dapat 7/3 eh 7/10 daripada 70% of the house milik dia dah. Ha, nampak tak? Ha, itu orang-orang yang kerja yang memiliki bank di Switzerland ni semakin kaya makin kaya. Yang pekerja ni makin susah makin susah. Orang biasa duduk sewa je. Jadi saya nak bagi tahu dekat Malaysia ni akan berlaku seperti itu di mana anak muda kata tak boleh beli dah terlampau mahal. Sekarang pun dah ada, saya dengar dah orang cakap dia terlampau mahal lah. Kan? Ha, itulah dia. Apabila kita membenarkan sistem ini berkembang, dia tidak akan mampu dah. Sebab tu anak pun tak makin kurang satu poin yang tunjuk tadi. Sebab mahal sangat. Nak bagi hantar anak kat sekolah. Kalau sakit lah, macam-macam lah. PIBG dia sebagainya. Kata, Sudahlah. Seorang anak, dua anak pun cukup, cukup lah. Itulah dia kesan jangka panjang masyarakat yang mempunyai sistem hutang ni. Ya. Ha. Dekat Switzerland, orang biasa ni satu anak je. Sebab tu bilik dia satu je. Sebenarnya tak ada anak lah kan. Kalau bilik satu maknanya suami isteri lepas tu anak. Anak bila besar pergi keluar. Cari kerja. That, that solution. Tapi bila dia tua nanti, ha, mati kesorangan lah. Anak dah tak ada duduk jauh-jauh kan. Ini berlaku di negara-negara maju yang ramai orang tak tahu sekarang ni. Ya. Ha, jadi sebenarnya kalau kita terus cara ini, nampak macam elok kan. Macam, tapi sebenarnya dia akan mengundang masalah pada masa akan datang.